Assalamualaikum. Selamat petang. Ambo nak jawab daripada komen. Komen tak ada kau sangat apa komen pun. Dia cuma nak ambo Dia cuma ambo belanja punya sound Asus ni JR Racing. Dia nak ambo belanja sound punya Asus JRS ini sebab video tersilap ambo je komen tu video ambo review tersilap ambo lah review motor ambo tu. Okay. Jadi bego punya ke ni Asus JRS ini kepala punya floor dia ni, kalau dekat punya head, tekuk head dia ni size 32mm, luar 32, dalam kemungkinan 30mm. Lepas tu orang kecil lah buat Asus ni stainless steel. Kalau motor standard, okay, kalau motor standard ni setakat terang belok saja head standard, mungkin bunyi dia tak berapa deras sangat lah. Ada kiranya sebelum dia sama kompor akar pun kalau macam belok saja tukar naik 2, tapi hit standard bunyinya tak bising sangat. Tapi sejak ambo tukar hit dia ni, hit ni ambo tukar 19-22 saja untuk sesuai dengan 22mm punya blok. Jadi sound dia lain sikit lah. Jadi kalau tukar hit ni dia bunyi sound degas sikit lah. Kalau dengan hit standard mungkin slow sikit. Okay, mungkin lah memang slow pun. Okay, jadi bunyi dia ni ambo akan belanja sound dia sekali dengar apa nama ni, netup dia tu. Dia punya apa nama ni, berapi dia tu. Dia lebih kurang macam isu shock lah. Apabila kita press tu biar api. ECU orang pakai ni ECU Apitec 9.3 auto tune. Dia tersedak warna ring. ECU ni dia boleh buat mapping setting punya dia ni. ECU ni 2 map. Okey, tahap pilih masing-masing lah. Jadi ambo ada ECU ni setting mapping ni 2 map. Dia jadi lebih kurang ECU shock lah. Okey, satu map utama ni ambo buat relay biasa. Okey, relay lah, maksudnya buat cut off, timing kodo. Jadi map 2 ni, map yang kedua ambo buat punya timing kodo tu tak ada. Lepas tu adalah kurang lebih dia je. Tapi hak lebihnya ni mana ni? Tapi hak lebihnya ada satu Mac 2 ni hak tim ambo buat ni, dia boleh buat cut off. Okey, dia buat cut off. Tak silap apa dekat 7,500 RPM, 7,5 RPM. Jadi apabila kita polah sampai cut off dia 7,500, 7.5 RPM, dia akan nempuh lah. Nempuh tu berapi lah. Ada race ke? Jadi apabila sampai cut off 7.5, dia macam ada dia cut off.
Jadi berapi. Dia untuk gamet dua. Ada dengar tak? Demi kuda tak ada lah. Lebih deras sikit dia bunyi. Ini satu. Alamak. Tadi siapa-siapa nak dengar, nak tengok punya berapi dia tu. Berapi. Motor Ambo ni nanti kita sambung malam ni. Okey. Okey. Macam Ambo yang tadi, Ambo sambung malam ni punya sound Echus JR Racing dekat motor Ambo ni. Okey. Ada. Tempat mana? Jalan mana? Itu biar rahsia. Okey, Ambo buat di jalan ni, Ambo duduk kat atas jalan ni. Ada orang nak ngah punya sound Echus Ambo ni. Timing kuda bunyi deh. Okey, dengar tak? Ni timing kuda. Ni Mac 2. Mac 2 ni. Mari kita tunjuk. Okey, sekali lagi. Okey, macam mana sound? Dengar api pop. Okey tak? Itulah jawapannya. Mana nak dengar sound motor Ambo ni.
Mana Helmi? Helmi mana? Test sekali water fire Z 2 biji. Oh, kena tapau kan? Aduh. Minta maaf lah belakang. Untuk speed Ambo ni asal tak lah kata top speed sangat. Sebab ada ikut speed Ambo ni, kalau ikut speed Ambo ni ada lagi laju, lebih top speed lagi. Tapi Ambo ni setakat tu je boleh top speed. Ambo tak berasa berapa sebab Ambo baru ada jalan. Tapi hak pentingnya hak pentingnya main tu Z 2 biji ni kena tampau. Oh tu pun okey dah lah. Motor Z tu kena tapau. Tapi minta mahal lah aku lah mana pakai motor Z ni, pakai motor tuti ni. Hanya suku-suku saja, hanya hibur dari teman-teman. Lagipun motor dia orang ni, motor Z 2 biji ni motor standard ya. Okey, motor standard tak ada modi. Jadi bagi Ambo tak ada lagi. Okey lah, kita sambung bentar lagi ya. Minum air dulu, nak buat bicara dulu. Okey, sudah dah minum air. Lepok-lepok BC. Jadi dah ni anda balik ya. Saya buat ni. Ada on the way balik. Jadi terima kasih kerana menonton. Mana tak subscribe lagi, subscribe channel, like, share and comment. Okay, harap boleh jawab soalan orang nak tanya tu. Okay, sampai sini saja. Assalamualaikum.